Doa, kemudian doa sebelum bersetubuh. Ha, tu dia. Hak ni, ni perkataan belakang. No? Doa sebelum bersetubuh, riwayat Bukhari. Ada satu gambar, tuan-tuan ni, daripada bulan WhatsApp. Di Indonesia kot. Allahumma jannibna syaitan ni. Doa sebelum bersetubuh ni. Dia pelekat belakang cermin kereta. Punya besar. Mengotok kawan tu. Jadi, hak kalau ada ikut kereta dia roda belakang tu, nanti baca. Baca doa bersetubuh. Makna baguslah. Ha, nak bubuh bahasa Arab doa-doa belakang kereta ni sebagai sesuatu dakwah. Tapi biarlah kenal dengan doa tu. Doa tu orang macam dalam bilik. Bukan orang macam dalam kereta. Ada? Ha, tak kira tuan-tuan ni. Nak habaknya, sebelum bersetubuh pun Nabi ajak kita baca doa supaya berlindung daripada iblis dan syaitan. Nak? Dengan namamu ya Allah, jauhkanlah kami daripada syaitan dan jauhkan syaitan daripada apa yang kau kurniakan kepada kami ya Allah. Kalaulah daripada persetubuhan ini benih yang terhasil menjadi anak, jauhkan anak daripada iblis dan syaitan dan gangguan dia. Ada? Makna bermula daripada bersetubuh tu lagi kita minta perlindungan daripada syaitan lah. Bukan waktu anak tu lahir tu. Itu didikan awal tu. Didikan yang paling awal waktu nak bersetubuh tu. Mak dengan ayah tu lah. Suami isteri tu. Ya tak? Ni tak terekam sumpah rimau lapak. Sampai tak dan apa dah. Nampak? Tangan tu. Sudah duduk tu. Sampai tak dan. Jika ditakdirkan bagi mereka memperolehi anak, syaitan tidak akan memudaratkannya selama-lamanya. Ha, tu dia. Makna hasil daripada persetubuhan tu, kalaulah ada rezeki boleh anak, benih tu jadi anak. Tak? Maka Allah tidak memudaratkan oleh anak tersebut akan tidak memudaratkan akan anak tersebut oleh syaitan dan iblis. Mana ganggu-ganggu gak, tapi tidak boleh memudaratkan, mudah-mudahan dengan izin Allah. Dah pasal daripada awal tu minta berlindung dah daripada syaitan. Dan minta berlindung kepada Allah daripada syaitan. Tuan-tuan muslimat. Nah. Sebab anak yang lahir tu benih tu benih yang halal dan suci dah. Kemudian lahir anak tu pula lahir dalam keadaan kita tak lupa untuk mengazabkan dia. Kerana iblis yang mengganggu budak kecil ni nama dia Ummu Sibyan. Iblis duk kacau budak kecil nama Ummu Sibyan. Tuan-tuan. Sebab tu kena azan kat telinga budak. Yang pertama nak bagi dengar kalimah tauhid dalam azan tu. Yang kedua nak mengelakkan gangguan iblis yang bernama Ummu Sibyan. Azan di telinga budak tu lah. Azan dengan perlahan. Suara yang ringan. Nabi kata, sunnal azan bisautin khafifin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah. Kadang tak faham bahasa. Azan berapa di masjid tu. Mentang-mentang Tok Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Derah nak mampu. Di telinga budak tu, budak tu baru sehari keluar dari perut mak. Terkejut, biru tu. Ya tak? Duduk pula dalam inkubator, kena tahan pula dah lah dengan kuning ni. Jangan derah, pelan sudah. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak sedap tak apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Lagu tu tak apa? Hak terlebih rajin dah. As-salatu khairun minan naum. Subuh tu ni. Budak tu celik. Aik. Subuh dah kaya. Ha mampu. Tentang ni. Tak sedap buat perangai huduh tu. Dah kadang-kadang. Benda tu jadi. Kadang-kadang kita tak sedap. Dah.